Assalamualaikum. Hai kawan-kawan. Bertemu lagi kita pada minggu ini. Ha, kawan-kawan sihat ke tak? Kawan-kawan kenal tak ni siapa? Teacher Rabbit. Bukan Teacher Rabbit lah, Teacher Yana. Hai. Mari mengenal nombor 1 hingga nombor 5 bersama Teacher Yana. Okey kawan-kawan, jom Teacher Yana nak kenalkan kawan-kawan dengan nombor 1 hingga nombor 5 untuk pembelajaran pada minggu ini. Tapi sebelum tu jom kita nyanyi sama-sama. Satu jari boleh jadi gunung. Dua jari boleh jadi gunting. Gunting, gunting, gunting. Jahit, jahit, jahit. Tarik, tarik, tarik. Jadilah baju. Wah, cantiknya baju Teacher Yana. Okey, tiga jari jadi misai kucing. Miau, miau, miau. Mana kucing, mana kucing di dapur? Di dapur. Makan ikan goreng, makan ikan goreng. Miau, miau, miau. Miau, miau, miau. Empat jari boleh jadi spider. Satu labah-labah cuba panjat perigi. Bila hujan turun, labah cepat lari. Terbit matahari, air tiada lagi. Labah boleh panjat sekali lagi. Lima jari boleh buat apa? Boleh tepuk tangan. Kalau rasa gembira, tepuk tangan. Kalau rasa gembira, tepuk tangan. Kalau rasa gembira, beginilah caranya. Kalau rasa gembira, tepuk tangan. Good. Macam tu lah anak-anak Teacher Yana. Teacher Yana dengar semua ikut Teacher nyanyi dengan bagus sekali. Nombor 1. 1 batang ice cream. Nombor 2. 2 biji kereta. 1 2. Nombor 3. 3 buah buku. 1 2 3. 3 buah buku. 4. 4 buah beg. 1 2 3 4. 4 buah beg. 5. 5 biji buah apple. 1 2 3 4 5. 5 biji buah apple. Tugasan adik-adik pada minggu ini ialah number matching wheel. Adik-adik akan dibekalkan dengan number match counting wheel beserta penyepit baju yang telah ditandakan dengan number 1 hingga number 5.
ibu bapa perlu mengeluarkan bahan bantu mengajar yang telah disediakan oleh pendidik. Galakkan kanak-kanak untuk menjawab soalan mudah seperti apakah warna yang terdapat pada pompom yang telah ditampal dan juga berapakah bilangan hiasan pompom yang ada. Kanak-kanak perlu diasuh dan diberikan tunjuk ajar sepanjang proses. Kanak-kanak diminta untuk mengambil penyepit nombor 1 hingga 5 dan diminta untuk melekatkan pada bilangan pom-pom yang sama dengan nombor yang terdapat pada penyepit tersebut. Galakkan kanak-kanak untuk menyebut nombor yang ditampal menggunakan penyepit pada nombor match wheel tersebut. Untuk tugasan kedua, kanak-kanak perlu melakukan aktiviti Play-Doh Counting Mat. Kanak-kanak perlu membentukkan nombor 1 sehingga nombor 10 dengan menggunakan Play-Doh yang telah diberikan oleh pendidik. Nombor-nombor tersebut perlu dibentukkan di atas lembaran kerja yang telah diberikan oleh pendidik.